戦わなければいけないのけ? Round 1 Fight! Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Huh?
Round 4. Fight. Hai! Hai! Ya! Ha! Ya! Ya! Round 1. Fight. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Ha!
Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight.
Round one, fight. Round two, fight. Round three, fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round one. Fight. KO. Round two, fight.
Round 3. Fight. Ha! Hai! Ha! Ha! KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ikimasu. Ya! Ya! Ha! Ha! Ya! Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. Ha!
Round 1. Fight. Hi, hi! Hi! Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. なして私? You win. こんなに 戦わなければ Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight.
Final round. Fight. よかったです。